Hello, welcome back to channel Man Azhad again. So hari ni kita akan start kita punya pantun raya sebenar minggu raya kali ni. Jadi kita panggil tim kita dulu. Kita ada Chat Nen, kita ada Rahim, kita ada Amo Jingle, kita ada T.A., kita ada Masha, kita ada Iya, kita ada Cuna. Aira tak ada minggu ni, tak apa. Amir pun tak ada. Jom kita start kita punya pantun kali ni. Let's get started. So kita akan buat pantun raya dua kerat untuk dua kerat kali ni. Jadi kita akan buat perempuan lawan lelaki. Kita akan buat latar dilat dulu ikut giliran. Lelaki dulu. Latar dilat, taik, tamplum. Amir dulu. First. Macam mana? Question ni. So kita akan start game kita. Asal no? Aku gelap kalau aku cakap. Okay, makin lama, kita makin tua. Dua kerat je. Raya tahun ni, jumpalah mak mentua. Cepat. Pergi kedai, cari kotak. Nak raya sekali tak? Tak balas eh? Tak balas eh? Bunga kebangsaan, bunga raya. Hulu-hulu lah duit raya. Senang. Senang ni. Raya-raya je. Dodoi. Dodoi. Okey. Alamak. Okey, Ilya bagi. Ah, kau lah. Kau bagi. Pergi kedai dengan Cuna. Tahun ni raya kat mana? Tahun ni raya kat mana? Nama saya Nana. Raya kat mana-mana aje lah. Kalah. Sabar. Okey. Orang kedai yang selalu panggil hang tu orang apa? Kedah. Orang utara. Orang utara selalu panggil hang. Raya tahun ni kita kat Pahang. Faham. Pergi kedai naik saga. Saya pun raya Pahang juga. Juga. Anak duk belajar dekat London. Raya ni kita sedondon. Sabar. So saya tukar kepada Amor. Aku yang aku tukar. Aku dah tak ada dah. Hari raya membuat dodol. Kenapalah hang ni bendoi? Ha? You tak ada kaitan lah. Oh ya, tak ada kaitan eh? First kali raya. Amar dah sesama. Jom raya bersama. Lama. Sama dia. Bersama dia. Lagi tak apa pula. Boleh. Nak buah apa? Buah pelam. Okey, buah pelam eh. Buah ciku, buah pelam. Mak metua kirim salam. Dah. Tuju. Nak kereta apa? Nak kereta. Boleh pilih eh. Nak kereta McLaren. Ren. Kita pergi raya rumah mak you, naik kereta McLaren. Jom kita beraya bersama. Semalam kena pijak dengan Abang Khalis. Jom raya Belis. Sorry Bapa. Dah kah? Sabar. Balik kampung, naik flight Air Asia. Jom kita raya bersama. Bosan dah. Malam-malam kita main mecun. Hari tu you pakai baju kurung nampak cun. Nampak cun. Masuklah. Okey lagi. Makan ketupat dibuat oleh mama. Awak pun sama. Boleh lah kan? Cun sama. Sama eh? Betul. Okey, Am tak boleh balas. Okey, pergi ke apa? Jalan-jalan raya dekat Tasik. Awak biar datang merisik. Aku. Macam tak kena. Pagi-pagi Rahim pergi klinik gigi. Okay. Lambat lagi. Balas lagi. Hujan. Okey. Dalam. Dah ready ya? Nak pergi? Tak tahu. Roti kacang, roti kaya. Roti kacang. Bila kita nak balik raya? Sekolah TikTok nampak macam ikan. Satu hari bulan kan? Kan? Masuk sekolah, main sukan. Raya pula juga kan? Nah. Kat taman ada rama-rama.
Bila nak raya bersama? Besok. Pergi. Sat. Pergi kedai beli cuka. Tak nak ajak raya Johor ke? Okey, pergi kedai beli baju. Boleh je. Eh, rumah sebelah ada hantu. Bila nak balik tu? Ayuh. Bila nak balik tu? Lelok je. Oh, betul lah. Apalah. Lala. Pergi pasar beli lala. Esok je lah. Esok je lah. Dah lah. Lamak. Baik cakap terus. Tak nak berpantun. Jalan-jalan dekat bazar karet. Awak dah buat karet? Jalan-jalan dekat pasar karet. Ha, awak tak nak raya bersama? Pecuk ubi, pecuk kangkung. Pecuk ubi, pecuk pangkung. Pecuk ubi, pecuk bungkung. Pecuk ubi, pecuk kangkung. Pecuk ubi, pecuk kangkung. Semalam aku pergi kat tepi tu. Nampak rahim menjangkung. Aduh. Tunggu shoot lama-lama. Boleh tak kita pakai baju raya sama-sama? Wow! Wow! Hari raya suka makan rendang. Okey. Ah, okey. Hari raya suka makan rendang. Awak ni sedap mata memandang. Jatuh. Jatuh hati. Sekarang hujan menitis. Awak buat saya meritih. Pagi raya cari ais dekat Speed Mart. Awak kalau pakai baju raya nampak semat. Bukan tak buat habis. Ni baju raya ni. Bukan tak buat habis. Baju raya ni buta ni. Okay, so. So, saya pusing. Ha? Cari. Aku dah tak ready ni. Ha, ni mengarut. Jalan-jalan. Pakai ketupat. Okay. Hai awak, assalamualaikum. Tiap pagi mandi kolam. Waalaikumsalam. Dah kalah je lah. Dia berapa kali dah kat aku ni. Aduh. Perempuan menang. Yahoo. Pergi kedai berbeli udang. Bila nak masak rendang? Rendang? Lapar rendang ni. Kalah. Pergi KL ke Melaka? Sema pasar raya puasa penuh ke? Tak puasa. Tia. Ya. Nampak mangga, Tia pergi ambil. Tia ni nampak comel lah. Kalau buat jahat, kita masuk neraka. Hari ni mesti awak tak puasa, kan ke? Alright, sekali lagi budak perempuan menang lah dekat raya ni. Power bantu diorang. So, kita jumpa lagi next video. Jangan lupa like, subscribe, share. Bye-bye semua. Bye.